சேரினால் பெட்ட மேல சந்தாமணி கீழ சந்தாமணி சோமரச பெட்ட முக்கொம்பு காவிரி பூ பட்டலாம் ஹல்லேலூயா பூ பட்டன வரைக்கும் போயிட்டு வந்துறேன் சந்தோஷமா இருப்பாரு
Yeah, yeah, kill her. Yeah, matte path in the other. Sorry. Pala Puria Pala path put to her. Apa beritahu villa? Eh, pergi. Raya sen beritahu lantau. Ama, ada tak telinga beritahu? Pergi. Adi. Ada di kerja. Apa di bawah? Apa di bawah? Kita kalau kita kalah beritahu le. Kalau kita pernah. Masih sila beritahu le kalau bangun balik jam. Eh, apa kandi pas ini? Naik besan pada kulit kena, panik besan pada pilih kena. Iya, pilih bu. Yang mana nampak itu tu? Orang. Bye. Betul ni jampi. Ini saya segala macam agak dengan kamu teriup pada enam orang ayah. Ayah. Putu rakana keram. Keram. Putu cerai nilai peti. Nilai peti lah. Hari pura cerai malam hari malam ini mood dengan orang kanan uli. Kanan uli. Kanan bukan terus uli. Uli. Kanan bandar terus uli. Uli. Yang kanan bukan terus kanan loh. Kanan loh. Batam kasgal inom inom inom. Ini malah mana? Hari cerai bandar. Beri cerai teri mana ni? Payah beri lor apa beri ni terana? Ah lah. Innya mana innya? Innya mana innya? Innya. Ebru? Innya, innya. Aku cuma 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 lupa. Innya, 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 innya. Siapa? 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 Anda yang beri ma? Yang? Orang kerja. Aku mana yang soli? Yang kita tapa buat itu boleh. Naa yang beri ma? Yang? Naa mandoriti mana? Kapten doriti. Awalnya korup player kira. Anak. Aku? Patah anda lepas si cikgu orang ada rendah beri. Aku mana yang soli? Yang kita tapa buat itu boleh. Oh, nama apa dia itu na? Ippa marikar tera boi. Arya malah suri cuba kan? Ama. Eh? Arya malah kandu budi kima? Alat kandu budi kana saudara budi bahkan. Jadi, na pada saat ini boleh menari ya? Ini adalah untuk orang yang kita teri pada na adalah ayah.